ash-shafilan biya iwal muslimin sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azhim la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azhim La haula wa la quwata illa billah al-ali azim Alhamdulillah uh, Jumpa Hari ni ramai eh So duduk apa sikit lah Ya Allah Duduk apa je Ramai ni orang nak masuk eh Hari ni satu wakil lelaki Satu wakil perempuan Orang cuti okay, je on, ha? on, on the way On the way, on uh, Baik tak ada satu wakil perempuan Uh, okay lah Dua, ja, du, dua jantina Dua orang makil Bagus ni Okay ni Ramai lagi ni Muka surat 163 Baik ada orang online je Alhamdulillah Alhamdulillah online berapa orang? 16 orang Orang online pun cuti je Tolong tak Cuti tolong Cuti tolong Cuti tolong Cuti tolong Cuti tolong Cuti Okey, sabung Buka buku surat 163. Syarat-syarat memilih sahabat. Cara memilih sahabat. Kitab lama 163. Kitab baru. Tu kitab apa? Kitab mana tu? Tengok. Gambar depan. Oh tu kitab baru. Muka berapa? Baru. Ha. Muka. Ah ha, 151. Cara memilih sahabat. Ah ha, cara memilih sahabat 151. Pertama, pilihlah orang yang berakal. Apa dia nak terang orang berakal ni? Jangan milih orang yang bodoh. Dia tulis itu, kita buat nota sikit. Jangan pilih kawan yang bodoh. Kenapa dia kata jangan pilih kawan yang bodoh? Akibat dia akan bawa kepada permusuhan. Kerana akibat nya akan jadi permusuhan dengannya. Kalau pilih jangan pilih kaum bodoh-bodoh ni. Cara bercakap pun tak apa tak reti Mengadu-ngadu hal orang lain kat kita, mengadu hal kita kat orang lain. Tu nama dia sahabat bodoh. Nanti aa, akibat dia Akibatnya nanti... Membawa pada musuhan Itu satu. Ha. Apa lagi? Dan menyakitkan hati. Sebab tu nak tinggalkan... Sahabat orang bodoh ni tinggalkan. Nak kaitkan hati. Dan paling baik... Engkau dapatkan daripadanya... Ialah engkau terselamat... Daripada mudaratnya sedang dia berusaha mendawa membawa manfaat kepada mu kerana musuhnya berakal itu lebih baik daripada sahabatnya bodoh oh dia kata begitu eh musuhnya berakal kata Imam Ghazali tulis ini kata Imam Ghazali dia kata apa musuh yang berakal lebih baik dari sahabat yang bodoh. Ah. Ha. Bodoh ni dia bahaya, dia bawa benda yang tak baik, dia bawa benda yang menyusahkan. Dia tak faham tau, dia tak faham, dia tak faham pergaulan. Tu nama dia bodoh. Bukan dia tak, tak dia tak lulus SPM, tak. Kadang-kadang kelulusan -kadang dia tinggi, akademik dia, otak dia bagus, akal dia baik, akademik dia bijak. Dia cakap faham, eh? Orang datang jumpa dia. Orang tu tak tahu yang dia ni baik yang kita. Jadi orang tu dia hentam-tam -hentam kita dengan dia. Patut dia jangan selampaikan kita. Hmm. Tapi sebab bodoh tu? Sebab bodoh dia, dia kata, "Eh, tadi kan." <todoh> tadi kan, orang ni cakap engkau gini-gini gini. gini, gini. Patutnya dia wajib bagi dia jangan cakap. Kenapa? Ah ha, itu yang nanti jadi jadi pemusuhan. Ah ha, tu nanti jadi pemusuhan. Tapi sebab tak fahamnya dia dan dia memiliki kebodohan ah ha, menyebabkan dia sampai ke gitu. Itu nama sahabat yang bodoh. Jangan cerita, betul lah. Ada benda tak boleh cerita dengan dia, jangan dia diam. Nanti kalau kita cerita nanti dia gaduh pula kau ni. Elok-elok dia baik kau ni dah dia bergaduh. Kita diam je lah. kita diam. Bercakap suka ialah hal, -hal peribadi ajilah. Ah ha, sebab tu nak kena bijak dalam bergaul. Tu ada perkataan dalam kitab kata tu hendaklah kau bijak dalam bergaul supaya tak timbul pergaduhan, tak timbul, tak timbul musuh antara kamu. Ah ha, ni ramai yang, yang jadi bergaduh ni sebab ni lah, sebab mulut ni sampai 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 sampai, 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 sampai forward forward message forward forward message selalu jadi bergaduh. Ah, ha, terjamu dalam kumpulan, dalam grup. Ha ni yang payah ni. Ada benda tak lah. nanti dia bergaduh. Ha kita diam saja lah. Itu nama dia orang yang tidak pandai dalam bergaulan Dalam hal ini, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an pernah berkata, wala tah wala tarhab akhl jahli wa iya kawa iya فكم من جاهل الارض حليما حين وخا يقاس المرء بالمرء اذا ما إذا المرء ما شاء وللشيء وللشيء على الشيء مقايي سوى اشياء سوى أشبأ Walil kalbi ala kalbi dalil lan hina kahu. Dan jangan engkau bersahabat dengan orang yang bodoh. Jauhilah dia. banyak orang yang jahil yang telah membinasakan orang alim ketika ia bersahabat dengannya. Dia jahannamkan orang alim ni. Orang bodoh ni. lepas tu nak kena bijak sikit dalam pergaulan lah. Nak kena matang. Nak kena matang. Nak kena matang. Nak kena faham. Ada benda yang kita tak boleh cakap. Ada benda yang kita mesti cakap. Ada benda yang kita telan je. Ha, tak cakap. Eh, tak cakap. Banyak orang yang jahil yang telah membinasakan orang alim ketika ia bersahabat dengannya. Muka surat sebelah. Seseorang so, itu akan dinilai mengikut tingkatan sahabat yang ia berjalan dengannya. Ha, kalau nak tahu orang ni okey tak okey, jangan tanya dia. Dia tak akan boleh jawab. Tapi tengoklah dengan siapa dia berkawan kalau dia berkawan dengan budak-budak sepau gila ni ha, memang dia sebenarnya begitulah tak payah tanya dia tak payah tengok panggil dia tengok panggil kawan dia seorang so, itu akan dinilai mengikut tingkatan sahabat yang ia berjalan dengan dia kerana bagi segala sesuatu ada ukuran dan keserupaannya maka begitulah halnya hati yang menjurai hati yang lain ia akan menunjukkan hubungan ketika adanya pertemuan persahabatan itu nak, nak tengok nak kena pilih siapa yang kita kawan kerana orang akan menilai dengan siapa dia kawan ha, Tulis nota ini Penilaian seseorang Ni Adalah Dengan Siapa dia berjalan Berjalan ni ni kata berjalan ni Maknanya dengan siapa Dia berkawan Dia berkawan dengan siapa Saya nak tulis sini... Kata-kata motivasi... Dekat sekolah anak saya... Dan saya cakap selalu ni... Smakel Ni lama lah ni... Anak saya pun dah anak dua dah... Masa dia 4-5 dulu... Saya, saya baca dekat... Pagar sekolah dia... Bagus pula tak ni... Siapa... Anda... Pada... Hari... Esok... Adalah... Bergantung dengan siapa anda berkawan pada hari ini. Kita kawan dengan siapa ini. Menentukan siapa kita kawan esok. Nama ah. oh, puteri kata, show me your friend. I will tell you who you are. Ha, betul Kau tunjuk kawan baik kau Tunjuk kawan baik Tunjuk kawan baik kau siapa Aku akan tahu kau siapa ha. Sayang Omar kata gitu juga Aku tidak perlu mengenali dirimu Cukuplah aku mengenali akan Kawan baikmu ha. Cukuplah aku mengenali akan Kawan baikmu kita nak tahu kawan anak kita ni baik tak baik, tengok di kawan dengan siapa. Tengok kawan dia ni kawan dengan siapa. Ah, ha. Kita tahulah kawan dia kawan dengan siapa. Ha, itulah rupa dia. Sebab dia tak boleh orang yang baik di kawan dengan orang jahat. Jarang. Jarang berlaku lah. Dia tak boleh rapat dengan orang jahat. Tak boleh juga orang jahat rapat dengan orang baik. Tak boleh. Jadi nak tengok sahabat-sahabat dia siapa. Kawan-kawan dia siapa. Maka dengan itu kita boleh mengenali watak dia siapa. Ah, ha. Satu pilih siapa orang yang berakal dulu orang tua, -tua Syed dia marah kau ni tak ada akal ni akal kat lutut ni Sian, oh. lutut juga yang kena hmm, Syed aduh lutut lutut biskut biskut lutut tau lutut tak tak tahu sekolah lutut tau suka lutut kan ha, kan? ah, orang tahu orang bandar temdung pandai <laughs> eh? Dia cukup keras ni Kalau gambar dia macam kepala lutut Untuk keras tu Tahu Orang cecah air kopi tu Orang luar panggil apa eh Suka mayat Suka mayat eh Suka apa Dia cukup KOK biskut KOK. Biskut kok. Ha, kok. Ah kalau jual dekat tu biskut kok. Gaji dia KOK. kok. Oh ha, dia keraslah dia keras. Tak tahu nama kok. Ada ada orang jual, ada orang Melayu buat kok. Itu betul lutut. Lutut. Betul lutut. lutut. Lutut kepala lutut. Kepala lutut itu. Oh marah kau otak tak ada yang otak kau tak perlu lutut ni. Lutut juga kena. Apakah panduan kedua memilih sahabat? Hendak langkau memilih sahabat. ha, ni nak kena tengok ciri yang kedua. Imam Ghazali dia bagi panduan, dia tu pilih ciri memilih sahabat nombor dua orang yang berakhlak tadi ada otak tadi ada akal Ah, ha, ni pilih orang yang berakhlak maka janganlah bersahabat dengan orang yang jahat perangai akhlak ni kalau nak faham dia ada lawan lah ha, dia ada lawan lawannya apa lawannya orang yang jahat perangai perangai buruk sebab tu kita cakap dengan anak kita jangan kawan dengan orang jahat terutama anak remaja lah. anak dah tua ni mungkin boleh fikir juga tapi kadang pun dia pun terlajak juga kita tengok budak-budak masuk sekolah jahat kan selalunya dia ikut kawan Ha, selalunya dia tak salah kawan dia. Selalunya dia ikut kawan. Kawan jahat, dia pun jahat. Ha, kadang, kadang kawan dia masuk sama dengan dia, sekolah jahat. Ha, dia kalau sekarang orang panggil sekolah pemulihan akhlak ah. Ha. Henry Geniu. Ha. Kalau kat Melaka orang panggil sekolah Haji Gani. Ah ha, kalau kat Melaka lah. Kalau kat orang kawasan, kawasan tu. Sekolah mana? Dia sekolah Haji Gani. Haji Gani tu yang Geni kenal. Ha, orang sana panggil abang saya duduk Melaka, dia kata kalau kat sana orang panggil Haji Gani kola bawa jabatan penjara itu bukan bawa kemudian belikan dia ada kemudian lain jabatan penjara Malaysia ada orang cerita anak dia masuk ada yang elok-elok lah tapi kebanyakannya dia mungkin takut dia jadi mereka jahat kalau kat luar dia campur budak jahat kat sana tuan guru-tuan guru jahat ada tapi expert tu jahat Ha, takut dia ajar budak-budak ni dan budak-budak ni kena bully kena apa dia keluar dia lagi ganas ha, jangan jangan minta dengan Allah lah jangan anak-anak ni hantar ke sana lah. ha, takut dia jadi makin jahat saya dengan abang saya cerita anak dia naik motor tak lesen okay. langgar budak patah kaki kat taman jadi budak bapak dia ni bapak budak ni takpe lah, bawa, -bawa polis bawa, boleh buat polis apa kan budak ni masuk sekolah jahat sebab tu ya. haa, dia terpaksa bersalah budak yang kena langgar ni, teruk hampir-hampir mati ha, patah kaki pun, kena langgar motor motor, dia naik motor tak lesen, dia ambil kunci bapa dia, dia naik motor kat taman sejujurnya so, apa yang saya cerita lah jadi macam-macam sebab lah kalau ada pendakwaan, dia terpaksa bersalah nak masuk penjara tak boleh, bawah 80 tahun haa, takut dia dia tak dapat keampunan ke Tak dapat apa kemaafan mahkamah ke apa benda Dia akan kena hantar sana lah ha, Punca dia memang tu bapak Haa tu je Satu nak kena hati-hati Kalau dah masuk sana Agak payah lah kan Agak payah lah ha, kalau dia jadi baik ok lah Takut dia jadi bertambah tak baik lah Satu dulu orang tua tu pesan Jangan kawan dengan budak nakal Haa Orang tua akan pesan Jaga diri buat baik Jaga diri ni cermatuk lah Jangan kawal budak nakal, kenapa, nanti budak-budak nakal ni dia pengaruh kita Ha tu saya dulu, itulah pengalaman yang bagus juga lah, bila jadi kaunselor dekat Jabatan Penjara dulu Ini skorela je ni, orang panggil, skorela Tak ada bayaran, tak ada apa, skorela je Jadi bila kita interview budak-budak yang keluar penjara, umur 22, 23 Mereka ni masuk penjara, dia berusia 18 Jadi antaranya kita tanya, kenapa jadi macam ni, mereka akan kata salah pilih kawan Ha, ini banyak perkataan yang keluar dari mulut mereka. Ni lah Ustaz, kawan, ha, kawan. Dia sebut kawan. Dia tak sebut mak. Dia tak kata mak suruh, tak ada. Mak, mana ada mak yang suruh? Hatta kalau mak tu tak semayang kalipun pun, contoh aurat sekali pun eh, bapa dia jahat kalipun pun. Bapa dia tak akan kata kau punya jahat. Tak ada. Ha, tak ada. Dia akan cakap. Tapi masalah dia, dia memilih kawan, -kawan yang salah. Ha, dia memilih kawan yang salah. Habis tu ikut pula tukar kawan tu, apa kawan tu buat, kalau kena kawan dia tak kena tangkap, dia kena tangkap. Kena kawan tu dia macam-macam lah. Ha, keluar penjaga 22, 23, 18 masuk dah masuk, penjaga. Allah. Itu pun dapat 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 keampunan, ha, kurangkan 2 tahun dapat parol sebab kelakuan baik. Kalau tidak duduk 8 tahun. Ha, ini malang ah, ini malang eh, malang. Banyak orang cerita ni. Ada dulu orang suruh dah cakap dengan saya dia nak bawa abang dia datang rumah saya, sama jugalah. Abang ni dah dua kali masuk biara Saya kata jangan datang rumah lah Kalau nak jumpa, jumpa kat luar ha, Saya rasa tak selesa lah Budak-budaknya dia jahat ni Datang rumah saya Saya rasa tak, tak, tak Mak bapak dia dah macam Orang sakit jiwa Sebab ni anak jahat sangat Allah. Anak dia kali pertama Kena tangkap Merompak kat petrol pump ha, Kena tangkap Lepas tu kena tangkap lagi Dah keluar penjaga Kena tangkap pula Merompak kat 7 eleven ni, cerita dia ni Pakai pisau Sekali dah keluar lah jadi dia macam nak bawa jumpa saya tu nak sihat lah. Saya pun malas. Mak bapak dia cakap pun oh, tak buli. Uh, melawan lagi dia kata. Sekali macam bawa jumpa saya lah. Pujuk jumpa lain lah. Saya tak kerti lah pulak macam ni. Pulak macam ni memang dia tak nak sebenarnya. Tak nak orang nasihat dia. Dia, dia nakal dia lain macam tu. Kalau dalam peringkat-peringkat psikologi ni. Dia kata ini dah tahap jingga. Atau dia masuk tahap merah. Ha, ni, ni dah, dah teruk lah teruk dia cara-cara lain lah nasihat dari mulut dia melawan bila kena nasihat dari batin lah doakan dia bagi dia air minum tak perlu sedar bah, bacakan dia apa-apa itulah, itulah cara yang boleh pun ha, usaha dia cara itulah tak boleh dia punca dia selalunya kalau kita tengok macam mana kajian-kajian yang mereka buat orang-orang eh? buat ada jabatan belia dia buat kajian kebanyakan budak-budak jahat ni dia pengaruh kawan ha, dia pengaruh kawan dia bukan mak bapak dia suruh bukan mak bapak tak jaga mak bapak dia nasihat ada bagi alasan mak bapak dia bercerai tapi kita tengok yang mak bapak bercerai bukan sikit kat Malaysia ni, ramai tapi tak pula dia jahat ha. sebab tu dalam buku-buku motivasi mereka membuktikan oh budak jahat ni bukan mak bapak bercerai kebanyakan bukan mereka buktikan bagaimana ada satu pasangan kembar mak bapak dia sihat dadah jadi Jabatan Kemasyarakat Jabatan ni kat Amerika lah Jabatan Kemasyarakat Masyarakat Ambil budak-budak yang umur Masa tu umur dia 7 tahun Dia ambil Dan diletak di Jabatan Kemasyarakat Masyarakat Eh Kemudian di Dibela oleh Jabatan Kemasyarakat Masyarakat Jadi mereka beli besar Mereka 18 tahun dia, dia, keluarkan lah Dia keluarkan Seorang budak ni jadi gangster ha, Seorang budak ni jadi gangster besar kat Amerika Jadi dia keep blaming Dia kata sebab maafak dia bercerai dia, dia rupanya dia tengok kembar dia ni yang sama-sama mabak -sama cegai jadi ahli penerigaan dan ahli orang-orang yang, yang, dihormati di Amerika jadi yang ni yang, ka, yang adik dia ni dia kata abang aku cakap salah dia jahat bukan sebab mabak-mabak kami cerai dia jahat memang dipilih jalan jahat dia pilih, ha, dia pilih lah dia, kata so aku boleh jadi aku boleh berjaya dia kata sedangkan aku dengan dia adik-adik haa kami dulu mak bapak dia tak dadah, kemudian mak bapak dia ni jual dadah, jadi mak bapak dia tangkap. Bila dia tangkap dalam buku tu kata, jadi anak-anak ni dibawa ke Jabatan Kebajikan Masyarakat lah, tak orang jaga. Ha, Adik-beradik dia ni tak tahu mana jauh ke apa ke jadi. Jadi bila dah, dah besar, dah belasan tahun, dilepaskan lah, pergi bekerja, ha, jadi seorang ni berjaya. Berkahwin berjaya, yang ni jadi gangster pula. Berjaya ha, gangster lah. jadi gitu Jadi dia bila bila orang orang tanya dia Pasal Kenapa jadi gangster Dia cerita lah sejarah Mahapak ada bercerai Dia kata Mahapak ada sak dadah Mahapak ada bercerai Jadi dia kena maha, masuk badan kebajikan Dalam masa yang sama Dia tak tahu adik dia ni berjaya Jadi adik dia ni Bila dengar cerita dia Dekat media Adik dia kata Abang aku tu jahat Dia pilih jalan jahat Bukan sebab Mahapak dia bercerai Sebab aku boleh berjaya dia tu ha, tu dibuktikan Sebab tu Banyak budak-budak Nakal yang saya tengok lah dia tak akan mengaku dia nakal dan dia akan salahkan orang lain macam ni saya kata yang konseling lah yang budak-budak konseling -budak ni kan budak-budak keluar penjara ni banyak jawapan majikan saya yang salah tunang saya yang putuskan tunang saya putus asa saya peras saya buat jahat Ah, ha, majikan saya salah saya curi sekolah driver dia buang saya kerja saya geram saya tak ada kerja saya pergi mumpak saya masuk penjara macam-macam lah dia blaming orang lain ah ha, dia blaming orang lain Lepas tu memang dalam perkataan motivasi ni selagi kita tak tak tak, tak cakap diri kita salah, selagi itulah kita takkan berubah. Ha, ini memang kata-kata mereka ni betul. Selagi kita tak cakap kita salah, selagi itulah kita tak akan berubah. Kenapa? Kita cakap orang salah. Jadi maknanya yang kena betul tu orang lain bukan kita. Orang tu kena betul dengan cara dia bukan kita. Kita okey, kita betul, kita baik tapi orang ni buat sini buat kita di sini. Ah ha, tak boleh lagi tu. Kalau gitu, ambil bila nak selesai? Tak selesai. Jadi, yang, yang terbaik ni, kalau dia dapat mengasahkan, dia yang salah. Dia salah pilih kawan. Dia salah tak belajar agama. Dia salah tak ikut kata mak. Dia salah tak ikut kata ayah. Dia salah tak ikut kata keluarga dia. Haa, tu betul. Baru dulu berubah. Kita kalau nak repair, kita kena tahu kereta tu rosak. Kalau kita pun tak tahu kereta tu rosak, macam <cum> mana nak repair? Jadi kita kena kenal kita tu rosak. Kita kena kenal apa kekurangan dan kesilapan yang kita buat, barulah kita boleh baiki. Ha, tu perkataan tu banyak dalam buku-buku motivasi lah. Maka jangan engkau bersahabat orang yang jahat perangainya. Iaitu orang yang tidak dapat mengawal diri dia ketika marah. Oh, ni memang kata sebut ni. Apakah antara jahat perangai? Orang Melayu kata Pak Syahid panas apa? Panas baran. Panas baran. Baran ni apa eh? Tebakor. Tebakor. <laughs> panas baran tu. Jangan kawan dengan orang panas baran. Dulu pejabat saya, kawan saya, dia cerita dengan saya. Anak dia dah bertunang. Dan dia, anak dia baru perasan yang budak lelaki ni panas baran. Budak lelaki ni pernah bergaduh dalam tunang ni gaduh budak lelaki ni masalah lempang dia dua kali jadi perkara gini dalam masa beberapa bulan lah jadi kawan saya ni kata dengan anak dia ini baru kau tunang belum kau kahwin Allah. kalau kahwin dia terajang kau apa semua jadi anak dia pun berfikir-berfikir anak dia kata putuskanlah Betul. ha, tu yang dia kata semalam aku pergi kampung budak lelaki tu lah aku jumpa mak dia, aku cakap, aku nak putuskan. Ha. Sebab dia ceritalah. lah. Lepas tu mak dia kata memang dia akui anak ni pernah bagan. Ha. kalau dah faham. Ha. Tapi budak tu tak setuju lah budak lelaki tu. Budak lelaki tu memang marahlah. lah. Memang ha. lah. Tapi bapak dia kata untuk masa depan anak dia, dia tak nak lah teruskan tunangan ni lah. Dia tak nak anak dia nanti kena belasah. Ha. Dia orang kecualah perkataan dia. Dia belasah kalau kita tengok eh, pejabat agama eh, kalau kawan-kawan dengan ustaz ni, eh, dengan ustaz ni, eh, musrah pejabat agama <tuh. Ha. <tuh. <tuh. yang uruskan pernikahan perceraian yang jadi kongsi perkahwinan memang kebanyakan cerita perempuan datang mengadu eh, kebanyakan cerita lelaki dia suami dia apa namanya <tuh>. dahsyat pukul sepak tendang terajang makiamun torture mental tu cakap perkataan-perkataan yang yang kalau dengar memang sedih ya gitulah. Ha, banyak-banyak berlaku lah. Saya dulu Ustaz adik Aziz Syekop ni dia pernah cerita dengan saya. Dia kata dulu eh pernah eh, Ramadan pertama tau. Ramadan kedua seorang lelaki datang pejabat Masa dia jaga bahagian dia ni, lah, ni. Bawa anak satu dokong, perempuan ni bawa anak satu dokong, satu pimpin lah. Dia kata mungkin 4 tahun lah. Yang dokong ni dalam tahun lebih. Dengan suami datang. Ah ha, dia kata mesti nak jumpa Ustaz Nyeri juga dia kata. Masa tu Ustaz semua tengah konseling dengan pasangan. Ramai orang pergi dari agama tau konseling ni. Jadi dia ni ketua dia kata mau tak mau dia pergilah. Dah dia dah tunggu kat kaunter dia cakap mesti jumpa sekarang. Lupanya dia punya kisah dia cerita dengan saya ni. Dia kisah dia hari pertama puasa. Mereka ni kalau buka puasa guna meja Jepun. Tu meja Jepun tak? Ah ha, meja pendek makan duduk sila gitu. Jadi dia cakap dengan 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 dia telefon isteri dia pukul 6.30 buat kerabu mangga. Ini macam cerita dalam dia. Allah. Ya. <tellasi> Aku suruh kau buat belacan lah dia gitulah. Ya, Jadi isteri dia cerita dengan ustaz ni. Ustaz ni Mana nak cari mangga ustaz dalam 6.30. Jadi buatlah kerabu, tak ada mangga. Allah. Tak <tellas> ada <tellas> kerabu tak ada mangga. Suami dia ni balik Ila belum puasa kan game apa tu balik dah tension tak ah, ada balik dah marah-marah jadi buka, balik, je orang azan bila buka tengok kerabu dia ambil sudu tak ada mangga tak tahulah apa kenapa dah suami dia ni macam tu terbalikkan meja Jepun tu sini sini cerita depan dia suami dia mengaku lah okay, itu terbalik tak <laughs> apalah tu hal dia lafal kata anak tiga. Jadi dia tanya dengan ustaz tu macam mana ustaz? Suami dia masa tu menangis, masa cerita ni. Isteri pun menangis. Bangang. Ah. Ha. Tak Tanya. Tak dalam skill ni dia kategori apa? Dia waras ke tak waras ke? Dia waras tu. Dia kalau cerai ni mabuk pun sah. Okey. Dengan syarat dia bukan dimabukkan. Kalau dia pergi mana-mana, dia minum air, ada orang masuk benda mabuk. Dia minum dia mabuk Dia hilang akal dia cerai bini dia Habis tak sah Tapi kalau dia sendiri minum Dia tahu benda dia mabuk Dia minum arak Dia pergi disco Balik dia bergaduh Dia pergi naik club Dia minum arak Contohlah ha, Balik dia bergaduh Dia lah cerai Itu jatuh Ini kan pula dia waras Dia tak mabuk Jadi tanya hutan macam mana Hutan ni kata dah jatuh lah Di mana lagi Walaupun keadaan lawa kawalan ha, Walaupun keadaan marah Memanglah banyak orang cerai kadang marah Ada juga orang cerai sedih pun ada juga Ah, ha, Tak adalah dia pukul Dia terbalik kat meja Dia marah sangat Dia cakap muka dia ustaz merah Mata dia terjegil merah mega macam Selalu orang itu orang masuk setan tu Orang dah hilang akal lah Orang dah marah sangat kan ha, Lepas tu dia lapar kata tak tiga Ustaz kata dah tak boleh bersama dah Ha, nangis lah. Nangis-nangis. Ha, lepas tu, buatlah pengakuan, buatlah surat. Surat lah. Ha, dia kata, Ustaz, saya sayang isteri saya. Dia kata, Boleh? Awak kena biarkan siap kahwin dengan lelaki lain dulu. itu yang dipanggil Chinese blind. Blind blind Chinese. You know blind Chinese? dalam perkataan Arab, dipanggil Mahalil. Mahalil ni mahalil maknanya perempuan ni kena lah kawan kahwin dengan orang lain ha, kalau suami dia ceraikan dia barulah kau boleh ambil balik lah kalau suami dia kata aku nak cerai ha, tak boleh kalau buat apa lah kalau buat apa lah itu nama dia mahalil orang dulu ada berlaku diambil ni mu'alaf yang buta tau supaya mu'alaf ni dia tak tahu apa-apa Dia kahwin Lepas tu dia pakan, Dan dia tak kenal perempuan siapa oh. Orang dulu-dulu lah Tapi kalau orang Cina buta Dia kata Ayah You punya bini punya bel <laughs> <laughs> Ha macam Dia dah lah mencerai lah ha? Tak boleh buat apa, apa lah Ah, ha. Eh ni Ni banyak cerita Ni, ni banyak cerita Saya duduk dengan ustaz tu kan dulu saya ada urusan surau <gayal> saya ada urusan surau kadang-kadang urusan surau ni nak tunggu pengesahan daripada jawi kan dulu saya pengurusi surau jadi ada benda lah nak nak minta rekomen jawi nak buat tabung apa kadang-kadang saya -kadang, jumpa ada satu ustaz main tau, ustaz ni, ustaz ni nama dia Aziz T.K. berapa, lupa nama dia dia ngajar kat surau rumah saya Aa, saya bukan pengurusi, saya mendari Aa, surau rumah tu saya menari. Yang cemai lah, duduk sini dulu. Lambat dulu kat bawah tu. Dia orang nak buat surat. Duduk lah. Tengah duduk, telefon dia bunyi tau. Dulu pakai telefon meja. Dulu mana pakai handphone. Dia bunyi. Ha, ya, ya. Saya, saya, saya. Sekarang kat mana? Ah, mayat kat mana? Ha, dalam peti ais. Dia kata. tu letak telefon. Eh, eh, saya kena pergi, saya kena pergi. Dia kata, kenapa Ustaz? Dia cerita lah, cerita. Ini, ini, orang ni. Orang ni, orang ni. Orang ni, orang ni. Anak dia meninggal. Dia tak tahu mana nak cari orang. Dah tiga hari dah. Anak dia dalam peti ais anak dia dalam peti ais. Anak dia meninggal lahir. Bawa balik rumah. Ha, dia tak tahu nak jumpa siapa orang surau, orang masjid ke. Dia malu, dia tak nak pergi masjid. Jadi dia dah bingung-bingung, dia fikir-fikir, dia telefon pejabat agama. Pejabat agama sambung kat ustaz ni. <laughs> ustaz dia jawab. Anak dia dalam peti ais. Dia ingat ni daging korban <laughs> dengan apa yang dalam peti ais. Baby pasal ni memang boleh buat peti ais. Sebab buku buat tak? Oh, what? Pasal ni, baby. Tapi adakah sampai otak kau nak fikir tu ada betai? Ini bukan dengan korban nak dalam orang. Dia dah terlalu dia terlalu buntu dan dia jahil. Dia tak pernah campur orang Milriet. Kalau dia campur orang Milriet, dia boleh mengadu orang Milriet. dia tak campur jiran. Mungkin kawasan rumah dia banyak bukan Islam ke tak tahulah, aku tak kata dia ada sebut nama kawasan tu, saya tak sebut nama kawasan tu. Dia sebut. Ah dia sebut. Ah ah Pih PNT 30 p. Dia kata, Syekh, Syekh, anak kena pergi, sih, anak kena pergi, Syekh. Dia panggil saya, Syekh, Syekh, anak kena pergi, anak kena pergi. Oh, ni gila, ni gila punya kes. Saya kata, apa tak? Ini, ni ada cerita. Aduh, saya kata. Dia kata dengan saya apa? Itu baru satu kes dengar tau. Nak dengar lagi, duduk sini lagi. <laughs> <Dia kata. laughs> Nak dengar lagi, nanti duduk sini lagi. Dia kata, nanti lepas-lepas pejabat agama datang duduk sini. Kita boleh cerita macam-macam cerita yang, yang, sangat menakutkan. Apa, kan? Haa. Ustaz tu dia pernah cakap apa tau Orang bawah kita lah Orang bagian konseling cerita. Isteri dia ngadu Dia kena cerai dengan lelaki dia tau Lelaki tiga kenapa tau Dia berugi ubat gigi Lelaki dia cakap Kalau nak picit ubat gigi Picit dia bawah Dia picit dari tengah Jadi bila sekali lelaki dia masuk bilik air Lelaki dia ratakan dia picit dia tengah lagi Laki dia rata kan Dia picit dia tengah lagi Laki dia geram Laki dia hempas ubat gigi je, Laki dia ceria kereta tiga Ya Allah dia kata Ini dia cerita dengan saya tau Teruknya Lepas tu misal Kau tak misal apa Misal datang pejabat ramu Ustaz saya ikut emosi Apa susah Kalau bini kau tekan tengah Kau beli kotak ubat gigi 20 kau bagi dia dia nak tekan tengah dia nak masak macam pedas ke dia nak telan bagi Itu dia pasal lah betul tak kenapa <tuk> sampai jadi lah. dia kata ustaz tu cakap dengan dia gitu awak ni tak ada akal lah dia kata awak lelaki dia kata kalau bini awak tekan tengah awak tekan awak beli tiga bagi dia awak bagi dia dia nak makan pun tak apa bagi gitu orang oh, menangis tu ustaz tadi ikut emosi habis lah nombor tiga dah keluar <tuk> Dia tak boleh patah balik. Sebab tu lelaki, ha, sebab tu lelaki ni. Dia otak dia kena panjang sikit lah. Sabarlah sikit. Kan? Ha, kalau nak lepas pun lepas lah nombor satu. Ha, jangan lepas nombor tiga. Itu nama dia panah baran. Panah baran ni tak elok lah. Tak elok. Ha, tak elok. Panah baran ni kalau lelaki lagi tak elok lah. Kalau perempuan pun tak elok. Kalau lelaki lagi dah tak elok. Sebab dia ada pegang kuasa perkahwinan tu. Dia ada pegang kuasa talak tu talak dari lidah dia sah kalau perempuan tu geram nak kata kat laki dia abang saya ceraikan awak talak 8 tak sah sebab dia tak ada kuasa dia tak ada kuasa walaupun beribu kali walaupun beribu kali saya ceraikan abang talak 1585 lantak kau lah dia kata tak boleh pakai invalid tak sah tak sah Ah ha, tak sah sebab Allah tak bagi kuasa dekat dia dia ni perempuan ni kadang-kadang dia penuh perasaan. Betul, tak? dia tu nak cakap. Dia cakap. Nak marah. Kalau ada perempuan ni diberi kuasa talak. Pesatuan duda lagi ramai daripada pesatuan janda. Nanti berbual dekat KKR. Kau kena cerai berapa kali. Aku dah rasanya 165 ni. Hari ni saja. Hari ni saja. Ada lelaki cakap aku 100 2014 kali rasanya. Ah <laughs> uh, mungkin talak 3 tak laku, talak 3000 laku. Aku cakap dengan kau talak 2001, talak 2002. Mampus lah mampu, pejabat mampu, mampu. gadi. Allah mengetahui dia cipta makhluk ni dia ada dia punya perasaan, dia ada diri dia masing-masing lah. Ha, sebab tu tidak ada beri kuasa kalau perempuan nak dia kena pertimbangan pangan hakim. Pergilah jumpa hakim, saya nak cerai dengan suami saya. Kenapa? Gini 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 gini. Jadi hakim pertimbangkanlah panggil suami tanya-tanya okay, dia beri kata sepakat macam mana ha, selalu hakim ni dia suruh tangguh lah kata tangguh lagi 6 bulan datang dengan harapan dia reda ha, saya dengar cerita-cerita dulu kan dulu selalulah bulan pejabat agama dia kata kalau kalau ha, ada setengah ustaz kalau suami isteri nak bercerai atas permintaan isteri jadi suami dia pun dah tak tahan selalunya mereka akan habis dengan permohonan maaf lah jadi kadi ni akan cakap, okey, sekarang ni awak masih suami isteri. Jadi biarlah awak bercerai ni, awak tak ada dosa dengan suami awak. Awak minta maaf sungguh-sungguh dengan suami awak. Ha, suami pun minta maaf sungguh-sungguh dengan -sungguh isteri. Jadi masa tu mereka minta maaf, nangis-nangis, peluk-peluk. Akhirnya ada setengah tu, ada setengah berlaku, banyak juga berlaku dia kata. Ustaz, kami tak ada bercerai. Ha, ada setengah berlaku gitu. Lepas tu mereka suruh minta maaf dulu. Harap-harap lah. Kadi ni kalau boleh, jangan bercerai. <laughs> kadi ni. Memang kadi-kadi mana-mana gitulah dia benda yang uh, uh makro benda yang halal tapi makro Allah tak suka jadi tadi ni kalau boleh dia tahan lah dia tahan uh, buat baik repair balik apa tak betul uh, tapi ada juga yang berlaku lah perceraian tapi itulah saya tengok pengalaman yang lah, kawan saya lah saya teman dia pergi abad kadi saya ruang lah dengan kawan dengan, dengan dia bila dia kata ok jajak aku nak masuk ni kadi dah panggil jadi kadi masuk kadi tanya dia betul-betul lah nak bercerai ke tidak apa benda semua lepas tu keluar lepas tu kata nanti lagi sejam masuk balik sebab Kadi nak bagi dia mungkin boleh berfikir balik lah jadi mereka tu dah minta maaf tu dah minta maaf lepas tu Kadi kata jangan lapar dulu boleh tak tunggu lagi sejam jadi masa dia keluar tu saya nampak masa tu pejabat agama ni kantin dah, dah, tutup tau sebagian daripada jabatan tu dah pindah kat bangi jadi masa tu kantin tak ada jadi isteri ni saya nampak macam boleh boleh teruskan lah. Sebab saya nampak isi dia, ambil air dalam kereta, dia datang kita sesing. Buka air, bagi suami dia minum. Pada saya kan, masih ada kasi sayang lah. Walaupun ada bergaduh, ada apa kan. Saya cakap dengan kawan saya, saya cakap, saya tunjuk lah. Kau tengok, boleh, boleh terus lagi. Itulah, aku pun rasa boleh teruskan lagi lah. Tapi, lepas, lepas tu, kawan saya kata, tak apalah, kau balik lah. Dia kata, tak apalah, terima kasih lah temankan aku. Kau balik lah. Bila balik, dia wasap saya dah bercerai akhirnya bercerai juga lah ha, tapi saya nampak bila isteri dia buka air bagi dia kan impact, kalau benci apa nak bagi air betul lah mana ada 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 lagi kasih sayang tu cuma masa tu marah ke apa kan ha, saya cakap dengan dia kau kahwin dengan dia 24 tahun kau kena fikir yang baby saya kena lelaki tu lah ha, kau boleh kira baby kenapa nanti kenangan 24 tahun ni impak kepada kau impak kepada kau kenangan 24 tahun kau sama dengan dia ni ...impak pula kau balik. Engkau jadi... Ha, ...biol ke apa benda ke. Ha. Tapi, gitulah. Takdirnya lah. Dia, dia ceria jugalah. Anak-anak suruh balik-balik. Dia kata, nak. Akhirnya, mati-mati dah kahwin dengan orang lain lah. Itu ha, cerita... Itu drama dia orang. Kehidupan dia orang lah. Itu cerita dia orang lah. Tapi, yang nak cakap dekat sini apa... ...panabaran ni lah. Ha, panabaran. Lepas tu, dalam kitab-kitab... ...ada juga ustaz cakap... ...kalau ada pasangan kita ni panabaran kita baca baca zikir kita niat ni zikir ni hantar dekat hati dia tau kita baca ya latif 16464 kali saya dah belajar ini dulu dah saya pernah dengar ada ustaz cakap kat TV mungkin ada dalam kitab ke apa saya tak pastilah kita niat niat dekat dia niat yang zikir ni kita hantar dekat hati dia ya latif to to eh bukan latif bukan tak ya latif ya latif ni kita adik-adik baran anak buah ada macam-macam ramai orang baran lah kadang-kadang kita nampak ramai sangat orang baran orang baran ni dia bahaya dia sangat bahaya ha, dia bahaya pada diri dia dia buat benda-benda yang ni dan dia bahaya pada orang lain juga kadang-kadang jadi hati yang panas ni lah hati yang panas ni ha, selalunya orang muda lah kadang-kadang ada -kadang juga orang tua yang baran ha, orang baran ni orang, orang tak senang dengan dia Lepas tu, barang ni dia bawa akibat yang sangat tak baik. Okey. Iaitu orang yang tidak dapat mengawal diri dia ketika marah. Ketika ia dirangsang oleh nafsu syawatnya. Dia tak boleh kawal nafsu dia. Ah, ha, benda kecil pun kadang-kadang nak marah. Benda kecil je kadang. Ha, tak sepatutnya marah pun Kecil. Limut kontrol hilang kat rumah. Allah. Eh. Tak, tak, tak patut lah. Tak patut. Bendanya kalau tak ada pun kadang-kadang dia ada sebab lain. Tapi itu benda bukan benda sebab, ada sebab lain kan. Sebab kat pejabat ke, sebab apa ke, sebab kena marah dengan bos ke, sebab apa benda ke, tension kerja ke, apa benda kerja. Bawa balik rumah. Ha, bawa balik rumah. Rumah boleh jadi apa-apa dan meletup. Ha, meletup jadilah benda-benda yang tak sepatutnya berlaku. Ha, ini yang kita tak nak. Ha. Dari Sayyidina Al-Qamah telah mengimpunkan segala akhlak yang baik dalam wasiatnya kepada anaknya ketika hendak mati. Ha. Mari kita catat. Kita tulis kat sini wasiat Al-Qamah Sebelum meninggal dunia Wasiat Al-Qamah Kepada anaknya ha, Ketika Hendak Meninggal Dunia Apa wasiat dia? Ha, Itu yang ditulis kat di situ Wahai anakku apabila engkau mau bersahabat dengan seorang maka persahabatan dengan orang yang ya. ah dia kata. Maksud kita kata ini nak lah, berkawanlah dengan, dengan orang yang pada anaknya ketika hendak meninggal dunia berkawanlah engkau dengan orang yang Ha. Orang yang memelihara akan dikaum. Engkau berkhidmat dengan dia dan dia memelihara akan dikaum. Menjaga engkau. Menjaga dari segala keburukan. Dua. Apabila engkau berlabat dengan dia, akan bertambah nilai dirimu. Bertambah nilai dirimu. Maknanya kau kawan dengan dia, Engkau jadi lebih baik daripada sebelumnya. Ha, kawan dengan dia. Kalau kau kawan dengan dia, kau jadi lebih jahat, jangan kawan dengan dia. Dulu tak pandai, tak rokok. Dah kawan dengan dia, pandai tak rokok. Dulu tak pandai pergi joli-joli karaoke, pergi apa, dah pandai dah. Dulu tak kawan dengan dia, semayang terjaga. Kawan dengan dia, semayang bertunggang langgang. Ha, maknanya tak, tak ada bertambah nilai. Ha, malahan menyebabkan makin buruk perangai. Ha, ini yang tak boleh ni. Ni. Apabila engkau jiba kusahan, ia akan turut menanggung kusahan. Sama. Sama. Menanggung kesusahan. Kita susah, dia pun rasa susah. Ha, empat. Apabila engkau menolongnya, dia akan membalas kebaikanmu. Suka membalas kebaikan ini ha, kawan sini yang Alkama kata kau cari kawan sini nombor lima apabila ia melihatkan kebaikan dan ia setia mengambil kira ia akan dia Sahabatnya apa suka mengambil kebaikan yang engkau ada katakanlah kita ni pemurah dia kawan kita dia belajar dari kita macam mana dia pemurah ha, contoh ha, tu contoh nombor enam Apabila ia melihat daripada ilmu kejahatan, menertaya menutup ia dia. Siapa ni? Yang yang suka menutup aib kawannya. Ha, cari kawan macam ni. Bukan dia heboh, bukan cerita dengan orang. Kalau boleh dia kan yang cerita, orang tahu. Apabila engkau berkata, saya membenarkan akal perkataanmu. Membenarkan perkataanmu. Ini mesti lah perkataan yang baik. Ah, nombor lapan Apabila engkau mengusahakan Nakal sesuatu Percaya Menolong Suka Menolong Sesuatu Yang Engkau Usahakan Okey Terakhir sekali Al-Qamal kata dengan adik, adik Apa Apabila engkau bersijil Dengannya bersatu Percaya Melebihi Akan dikau Maknanya Suka Beralah ah ha, beralah untuk mengelakkan pergaduhan Ini ha, ni kawan yang bagus dia tak nak bertengkar-tengkar urat nak ini al-Quran kata apa inilah kawan yang kau kena pilih ah ha, inilah kawan kau yang kena pilih kata Sayyidina Ali Innala lahaqal haqqa man kana ma'aka wa may nafsahu lian faaka wa man raibuz zaman saddaka shatta shatta tafika shamlahu liyajma'aka saudaramu yang sebenarnya ialah orang yang selalu menolongmu di waktu susah dan senang dan ia sanggup berkorban kerana memberi manfaat kepadamu dan ia sanggup memecahkan menyelerakkan segala urusanmu kerana menolong engkau dalam menghadapi bala dan ujian ha, ni kalau dapat kawan macam ni memang sangat buntung lah memang rezeki dia lah ha, tapi nak dapat ni bukan senang tapi ada ada kalau kita perangai macam ni kita akan dapat kawan macam ni kalau kita perangai tak elok takkan kita dapat kawan macam ni ok dah tanda lah situ Faris eh Faris Syahid tanda 165 ha, Tandanya Syahid, nanti kalau Syahid tak datang, orang lain pun nampak. <guluh> Syahid minggu depan tak turut datang-datang. Kan meeting kan, ada apa yang kerja kan. Ha. Apakah ciri ketiga? Orang yang soleh. InsyaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syafi anbiya wal Muslimin, ala ali wa sahbihi ajma'in Rabbana Wa fi al-akhirati ala syairna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa Rabbil Alamin Apa maaf segala kurangan Wa biya Allah alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh